Saya guna 2 account, so supposed to be 30. Alright, but it's okay. It's okay. We're going to proceed. Okay, we're going to proceed on discussing cell division. Last time we stopped at, kita stop kat mana? Habis mitosis. Habis mitosis. Okay, meiosis dah masuk term belum? Term dah masuk. Sudah cikgu. Dah, okay, terms dah masuk lah. Oh, okay. So, sekejap je lah kelas ni pun. Mungkin dalam setengah jam habis lah kot. Okay, sebab dia dah sikit. Dah habis. Sorry. Right. Okay, so we already discussed cell cycle. Okay, we already discussed cell cycle, mitosis, the importance of mitosis, the differences, okay, between might compare mitosis in animal and plant cell, and we already discussed the terms. Okay, the terms in meiosis. What are the terms? Apa terms yang kita dah discuss? Apa yang terms yang kita dah discuss? Guys, Sekejap video nak ingat balik. Synapsis. synapsis, ya, siapa kita tu as synapsis lagi? Insyira? Bivalent, Bivalent, what else? Fasihah? tetrad, Tetrad, Ishad? Kias mata. Chiasmata, what else? Okay, Crossing over. crossing over. Okay, Hidayah, thank you. Alright, so those are the terms. Okay, jangan ingat terms je lah, tahulah apa maksud setiap terms tu. Okay, so hari ni kita akan discuss meiosis 1 and meiosis 2. Okay, this is meiosis 1. Okay, it has interphase, prophase 1, metaphase 1, anaphase 1, and telophase 1, and cytokinesis. Okay, for meiosis 1, this meiosis 1 refer to separation of homologous chromosome. Okay, separation of homologous chromosome. Yang ni, kita nak pisahkan homologous chromosome ni. Nak pisahkan. Okay. For meiosis 2, it refer to separation of sister chromatids. Okay, separation of sister chromatids. Kita nak putuskan sister chromatids. Okay, so itu adalah first concept yang kena tahu. So meiosis takes place in a germ cell. This is the cross section of seminiferous tubules. Okay, sorry, this is cross section of testis, whereby the sperm will be produced. Okay, sperm will be produced at the seminiferous tubule. Okay, process spermatogenesis takes place in seminiferous tubules. Okay, so what happened here? This is the germ cell. Okay, the germ cell. The meiosis takes place in the germ cell. So we as a human, we start with 46, and at meiosis 1, it has 23 chromosome. And then during meiosis 2, it has four daughter cell that have also 23 chromosome. Okay, so dekat meiosis 1 tu dia punya chromosome number dah half. Okay, dah jadi half. Bukan tunggu meiosis 2, tak. Meiosis 1 tu dia dah half chromosome number. Okay, so stages of meiosis, we have meiosis 1 and meiosis 2. Okay, meiosis 1, it consists of 4 stages. Prophase 1, metaphase 1, anaphase 1, telophase 1. Okay, meiosis 1 consists of 4 stages. Prophase 1, metaphase 1, anaphase 1, telophase 1. So what happened during prophase 1? Prophase 1 is the longest phase, and this phase can be divided into 5 stages: leptotin, zygotin, pachytin, diplotin, dikinesis. Okay, ada 5 stages: leptotin, zygotin, pachytin, diplotin, dikinesis. Actually, you don't have to know what happened during each stage. Okay, awak tak perlu tahu pun, oh leptotin sekarang tengah ada berlaku apa, zygotin tengah berlaku apa. Tak perlu tahu. Just tahu the 5 stages, and you just need to know what is the general behavior of the chromosome during prophase 1. Okay, tahu je prophase 1 ni dia ada apa. Okay, tak perlu tahu bawah leptotin, bawah zygotin, bawah pachytin tengah buat apa. Okay, so alright. So during prophase 1, chromosome first become visible and have not associated in pairs yet. Okay,
kita dah nampak kromosom tapi dia bukan lagi, dia tak duduk dalam pair. Okay, dia tak duduk dalam pair. Okay, then after some point synapses occur. Okay, synapses occur, which is the homologous chromosomes come together as pair called bivalent or tetrad. Okay, synapses di mana proses pairing of homologous chromosome. Okay, proses pairing of homologous chromosome to form bivalent or tetrad. Okay, that is synapses, process pairing of homologous chromosome to form bivalent or tetrad. Alright, then lepas dia dah duduk sekali, duduk dekat-dekat, there is a process called crossing over. Okay, masa ni ada proses crossing over. Crossing over between non-sister chromatids of homologous chromosome to exchange their genetic material at chiasma. At chiasma. Macam tu lah awak kena describe apa itu crossing over. Crossing over, non-sister chromatic exchange their genetic material at chiasma. So bila dah duduk dekat-dekat, dia akan tukar dia punya genetic material. Okay, alright. After that, separation of the homologous chromosome that are pair in the bivalence then begins. So bila dia dah duduk dekat-dekat, dah tukar, homologous chromosome tu dia akan buka dia punya kaki sikit. Okay, dia tak separate terus, dia akan buka dia punya kaki sikit. Okay, but it's still attached at chiasma. Okay, after that, the chromosome becomes thicker. Okay, chiasma appear as open crosses and dispersion of the nucleoli and nuclear envelope. So nucleoli and nuclear envelope akan disperse. Alright, that is prophase 1. Ada lagi ni macam biasalah, ni explanation yang macam biasa macam prophase. Okay, central migrate to opposite poles, nucleolus disappear, nuclear envelope has dispersed, spindle fiber form. Yang specialnya prophase 1 ni, dia ada 5 stages, dia ada synapses, dia ada crossing over. Right? Then we have, okay, kalau kita tengok gambar ni kan, berapa kromosom kat sini? Diploid cell dia berapa? 2n equals to berapa? 2n equals to? 4. Yes, 2n equals to 4. Yeah, thank you. 1, 2, 3, 4. Okay. So metaphase. Okay, for metaphase, this is when the metaphase, this is when the bivalent or term yang lain awak boleh guna apa kalau saya tak nak bivalent. Contoh, boring lah guna bivalent. Term apa yang kita boleh guna? Tetrad. Yes, pandai. Tetrad. Saya dengar suara siapa tadi yang jauh sikit. Okay, tetrad. Lagi, selain tetrad. Lagi satu. Lagi satu. Homologous chromosome. Yes, dependent. Azim, thank you. So sama, okay. Homologous chromosome. The bivalent, tetrad, homologous chromosome arranged at the metaphase plate or equator of the cell. Okay, metaphase plate of the spindle. Saya tak suka ayat ni. Okay. Sekejap saya tukar. Okay. So during metaphase 1, the bivalence or the tetrad arranged at the metaphase plate. Okay, or you can write the homologous chromosome arranged at the metaphase plate, spindle attached at their centromere. Alright, during anaphase 1 sekarang homologous chromosome tu dah separate. Okay, homologous chromosome separate and move toward the opposite pole. Okay, ini yang kita highlight ni adalah event yang penting lah. Kalau soalan bertanya what happened during anaphase 1, satu markah. Bagi point yang ni. Jangan bagi point 1 dengan 3 ni. Bagi point yang kedua. Okay, sebab itulah point yang penting. Sebab tu kita highlight kan, kita bold kan. Okay, the homologous chromosomes separate and move toward the opposite pole. Okay, and during telophase 1, this is when the chromosome arrive
At the opposite poles, the number of a chromosome is already half, but the chromosomes are still composed of two sister chromatids. So kalau kita start dengan 2n equals to 4 tadi, sekarang tinggal n equals to 2. Okay, tadi kita start dengan n equals to 4. Now n equals to 2. N sama dengan 2. Number of chromosome is already half. Okay, but the chromosomes are still composed of the two sister chromatids. Tapi dia still berdalam bentuk sister chromatic lah. Kita tak nak dalam bentuk sister chromatic. Kita nak dalam bentuk chromatic saja. Okay, dan yang tak ada bentuk macam rama-rama ni. Okay. Spindle fibers usually disappear, nuclear envelope reform, nucleoli reappear, followed by cytokinesis. So at the end of telophase 1, we have 2 daughter cells and the number of chromosome is already half. Lepas telophase 1, ada proses cytokinesis. And cytokinesis terus masuk kepada meiosis 2. Dia tak akan ada cell cycle lagi dah. Okay. So during meiosis 2, the explanation for meiosis 2, the explanation is same as mitosis. Okay, untuk meiosis 2, dia punya explanation sama macam mitosis. Okay, sama macam mitosis. Kita ada 4 stages, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Okay, prophase 2, metaphase 2, anaphase 2, telophase. As you can see in anaphase 2, you can see that the sister chromatids is separated. Okay, sister chromatic separate. Sister chromatic tu dah terpisah. Okay, itu yang kita nak. Kita nak putuskan sister chromatic. So, explanation untuk meiosis 2 memang sama macam mitosis. Okay, yang bezanya adalah dia ada 2 sel. Dia start dengan 2 cells. Okay, 2 cells. Tapi explanation dia sama macam prophase of mitosis. So, if you refer to this slide, the nucleoli and nuclear envelopes disappear and the chromosome shorten and thicken. Centriole, if present, it will move to opposite pole of the cell. The new spindle fiber appear. Okay, during metaphase 2, chromosomes, or you can write sister chromatid. Okay, chromosomes or sister chromatid line up at the metaphase plate. Okay, line up at the metaphase plate. Okay, chromosomes line up at metaphase plate, ataupun awak boleh guna term sister chromatids. Okay, anaphase 2 sister chromatids separate and move towards opposite pole. Dekat sini dalam lecture note awak, saya nak awak letak double slash. Okay, dalam lecture note awak tolong letak double slash. Lepas tu tulis sister chromatids separate and move. Okay, saya tulis dekat chat lah. Sister chromatids separate and move. Okay, to opposite poles. Right? Sister chromatids separate and move to opposite poles. So tolong buat double slash lah. Okay. Lagi senang, dia punya explanation tu lagi simple. Saya takut macam boleh je nak ingat macam ni still betul, tapi lebih prefer sister chromatids separate and move towards opposite pole. Okay, now masa dekat anaphase lah, masa dekat anaphase tu baru centromere divide. Okay, centromere divide. During anaphase 1, centromere tak divide. Okay, during anaphase 2, centromere will divide. Okay. Alright, during telophase 2, during telophase 2, chromosomes arrive at the opposite pole. Okay, chromosome dah sampai dia punya destinasi. Nuclear envelope and nucleoli reform, the chromosome uncoil and lengthen. Okay, spindle fiber disappear, cytokinesis then occurs. Okay, so untuk proses meiosis, we have 2 cytokinesis. Cytokinesis occur twice. Cytokinesis pertama selepas telophase 1, cytokinesis kedua selepas telophase 2. So at the end of telophase 2, you can the product of meiosis 2 is 4 daughter cell. 4 haploid daughter cell. Ada 1, 2, 3, 4. Okay, selepas cytokinesis, kita akan dapat 4 haploid daughter cells.
Okay, 4 haploid daughter cells. Alright? Okay. So kalau awak tengok dekat sini, ini adalah cerita adalah gambar yang menceritakan, menunjukkan meiosis 1 and meiosis 2. Okay, you just need to remember for meiosis 1, okay, for meiosis 1 refer to separation of homologous chromosome. Okay, meiosis 1 separation of homologous chromosome. Meiosis 2 separation of sister chromatids. Okay, ingat tu. Kalau untuk meiosis 1 kita guna term, please mute your mic. Azim, please mute your mic. Kalau tak nak cakap, please mute. Okay. Sorry, madam. Alright. Okay, so kalau meiosis 1, kalau term yang kita guna term homologous chromosome ataupun bivalent ataupun tetrad. Okay, untuk meiosis 2 kita guna term sister chromatids. Okay, mungkin bagi awak basic lah kot yang saya bagi tahu ni, tapi itulah yang common mistake yang student buat. Bila dah belajar sampai topik 8, topik 9, buat balik soalan topik 3, dah tak ingat. Okay, alright. Untuk soalan ini, untuk gambar ni, kalau you refer to this diagram, so this is meiosis. The parent cell is a diploid cell. You can see that the ploidy stage is 2n equals to 4. Okay, 1, 2, 3, 4. Diploid cell dia adalah 4. So bila 4, DNA dia akan jadi 8. Kenapa 8? Dekat setiap kaki tu. Okay, setiap kaki tu 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8. Kalau 2n, kat sini kita nampak lah 2n equals to 4, DNA 8. Kalau we as a human, kita ada 2n equals to 23. Right? So berapa kita punya DNA? 2n equals to 46. Berapa kita punya DNA? 46. Tak, 2n, bukan salah. 2n ni sama kita, 2n equals to 46. Berapa kita punya DNA? Gamek ke? 92. 23. Celah mana 23? 46. Celah mana 46? 92. 92. Okay, thank you. Alright. Okay, saya ulang balik. So sekarang kalau kita tengok dua sel ni, okay, it's dua sel. Satu sel ni, dia punya ploidy stage adalah 2n equals to 4. 1, 2, 3, 4. Kalau dia punya DNA, berapa jumlah DNA dia, kita kena tengok kaki dia ada berapa. Kromatik ada berapa. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya. Kita dah cakap dari tadi dah. Thank you, Anis. Okay. Ya, Anis. Yes. Ya, Anis. Thank you. Okay, yes. Hari ni Jumaat. Ya Allah, cuti esok. Okay, ni adalah 8. So, soalan saya, kalau kita 46, kita punya diploid cell 46, kita punya DNA akan jadi 92 lah macam Anis cakap tadi. Macam kawan-kawan awak cakap tadi. Okay, ada most of you kawan-kawan awak cakap tadi, kita punya DNA akan dapat ada 92. Ya, 92. Satu sel satu sel. Kita dalam badan kita berjuta-juta sel. 92 dalam satu sel. So kalau kita tengok masa dekat meiosis 1, so during meiosis 1, 2 daughter cell are haploid. So sekarang dia dah haploid cell. So bila dah jadi haploid, N sama dengan 2. Bila N sama dengan 2, tengok. Okay, N ada 2 kan? 1, 2. So, setiap sel ni, dia dah jadi haploid. N sama dengan 2. Tapi, berapa nilai berapa banyak DNA? Okay, berapa banyak DNA? Ada 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Boleh? Angkat tangan kalau boleh. Okay, alright. So now masa nak dah habis meiosis 1. Okay, kejap ada kelas.
Okay, habis meiosis 1 dia proceed kepada meiosis 2. Dia ada 4 daughter cell. Dapatlah dia punya anak. Dia punya produk 4 daughter cell. Still N equals to 2. Tapi berapa banyak DNA dia? Sebab sister kromatik dah separate, DNA dia tinggal 2 lah. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay? Alright. Itu adalah penting benda ni nanti sebab soalan pernah keluar, budak tak boleh jawab bila tanya DNA. Okay? 2n equals to berapa? Contoh kalau ada dalam sel tu ada 8, 2n equals to 8. Bila tanya DNA tak boleh jawab. Kalau buat tutorial, okay, nanti minta tolong buat tutorial soalan structure, awak akan akan jumpa satu soalan ni ada graf. Dia ada graf naik turun. Itu adalah soalan A level kot. A level soalan A level. Okay, soalan A level. Try buat. Itu yang dia cerita pasal DNA punya content lah. Dia relatekan balik konsep ni kepada soalan tu. Right, nanti tolong buat. Okay, importance of meiosis. Apa yang penting meiosis ni? Meiosis dia akan produce haploid gametes, iaitu sperm and ovum for sexual reproduction. After fertilization, the number of chromosome in new individual remain the same. So, bila gamete, okay, kita ada sperm, bila dia fertilize dengan ovum, secondary oocyte, dapatlah 2N, dapatlah diploid zygote. Diploid zygote daripada N, kita cakap pasal in terms of manusia, N equals to 23, N equals to 23. Bila dia fertilize, dapatlah 2N diploid zygote, which is 2N equals to 46. Okay, so the number of chromosome remain the same. Tak adalah awak ada kromosom number 23 je. Okay, unless ada mutation. Kalau ada mutation, you punya kromosom number akan berkurang ataupun bertambah. Okay, kalau berkurang, okay, tak payahlah berkurang lah jauh sangat, tinggi sangat saya tanya soalan tu. Apa contoh-contoh mutation yang awak tahu? Sindrom Down. Apa contoh-contoh? Okay, syndrome Down syndrome lagi? Sindrom Turner. Klinefelter. Turner syndrome. Turner syndrome, yes. Klinefelter. Anis bagi tahu Klinefelter. Dave bagi tahu Turner. Okay, Turner syndrome, Klinefelter, Down syndrome. Semua tu kita akan belajar nanti. Chapter 7. Okay. Alright. Third importance is to create genetic variation. Okay, is to create genetic variation. Okay, which is crossing over. Crossing over during prophase 1 tu, dia dah tukar dah genetic material. Tukar dah genetic material guys tu. Tu dah variation dah tu. Lagi satu dekat mana? During metaphase 1. During metaphase 1, there is a random arrangement. Okay, random arrangement of homologous chromosome during metaphase 1. Okay, random arrangement. Maksudnya dia akan susun secara random. Homologous chromosome tu dia akan susun secara random. So, bila susun secara random, itu adalah salah satu faktor yang menyebabkan contribute to genetic variation. Okay. Alright. Kita juga. Lepas tu apa lagi? Gene. Kalau kita cakap pasal gene, okay, kalau kita cakap pasal genetic variation ni, kita cakap pasal gene. Ada gene Izzati Atirah dalam kelas ni ke? Tak ada. Alright. Kalau kita cerita pasal gene, okay, bila ada some of the gene yang dipas, bukan some lah, memang semua lah. Tapi ada gene yang dipas daripada mak, tak dipas oleh ayah. Okay, contohnya awak, you punya intelligence, gene for intelligence, awak dapat daripada mak. Okay, awak punya kebijaksanaan ni, okay, kebijaksanaan datang daripada mak. Awak diwarisi oleh mak. Mak yang akan pas gene untuk intelligence. Okay, contoh. Lepas tu contoh daripada ayah adalah gene untuk ketinggian, untuk height. Okay, height adalah gene yang dipas daripada kromosom ayah kepada kita. Okay, yang tu. Alright. Itu adalah just extra information lah kalau nak ni. Alright, comparison. Kalau compare, you kena masukkan similarities and differences. So, comparison between mitosis and meiosis, ini adalah antara favorite lah. Favorite soalan. Okay, favorite soalan. Kalau awak nanti awak dah dapat pasir,
Awak nampak tak? Ni saya dah dapat lah buku pasir saya. Biomix. Awak akan dapat buku macam ni. Kalau awak punya version okay. Awak punya version tak tahulah color apa, tapi untuk pensyarah dia punya color pink. Okay. Nanti awak akan dapat awak akan bukan dah post, maksudnya ada buku yang dah sampai. Okay, antaranya buku chemistry. Buku chemistry dah sampai. Tapi bila ada subjek lain yang tak sampai lagi, kita tak boleh nak post. Okay, bukan kita lah. Kau tak boleh nak post. So dia kena tunggu yang subjek lain siap dulu. Baru boleh post. Okay, so mungkin awak akan dapat dalam early September lah kot. InsyaAllah. Okay, harapnya lah. Alright, so kalau awak tengok soalan dalam ni. Sekejap Kalau awak tengok soalan dalam subdivision, nanti awak tengok soalan biomix ni. Kalau saya tengok sekarang, soalan yang selalu ditanya adalah soalan differentiate, compare between mitosis and meiosis 2, compare mitotic cell division in plant and animal cell, differentiate between mitosis and meiosis. Okay, itu antara soalan yang selalu ditanya lah. Okay. So, memang ini antara soalan favourite. So, bila compare similarities, differences. So, apa dia punya similarities? Both involve only one time of DNA replication. Okay, sekali je DNA replication during S phase. The differences ada banyak, ada 8. Okay. So, first is the location. Mitosis take place in somatic or meristematic cell, while meiosis occur in the germ cell. Okay, next, mitosis produce 2 diploid daughter cells. Meiosis produce 4 haploid daughter cells. Okay, for mitosis, the number of chromosomes remain the same as parental cell. For meiosis, chromosome number of daughter cell is half. Synapsis, no synapsis of homologous chromosome. Meiosis, synapsis of homologous chromosome. Tolong tambah dalam lecture note awak dekat sini. During prophase 1. Tolong tambah. Okay. Synapsis of homologous chromosome during prophase 1. Tolong tambah dekat sini. Okay. Synapsis of homologous. What is this? Okay. Synapsis of homologous chromosome during prophase 1. Apa benda ni? Okay. Alright. Crossing over. Mitosis no chiasmata ataupun no crossing over. While meiosis crossing over occur during prophase 1. Tambah tolong tambah. Okay. For mitosis, no genetic variation. Untuk meiosis, variation due to exchange genetic material. Untuk mitosis, cell division occur once ataupun cytokinesis occur once. For meiosis, cell division occur twice ataupun awak boleh tulis cytokinesis occur twice. Apa importance of mitosis? Apa kepentingan mitosis? To form a new cell. To repair the new To cell. form a new cell boleh. To repair Anisha- the new cell. Daniel cakap to Regeneration. repair. Anisha Fawani cakap regeneration. Betul, bagus. 3 jawapan dah saya dapat. Untuk Asexual. meiosis. Asexual, yes, thank you. Anas Amir. Anas kelas lain. Okay, Amir. Meiosis, apa kepentingan meiosis? Produce haploid gametes for sexual reproduction. Okay, produce gamete for sexual reproduction. Siapa saya dengar suara saya balik? Afifah tiba-tiba ada. Okay, Devendran apa lagi? Satu. Genetic variation. Okay, very good. Cakap satu cukup. Mitosis cakap satu, meiosis cakap satu. Tapi kalau tengok dia ada 8 kan? 8 differences, 1 similarities. So soalan setiap point 1 markah. Okay, kalau soalan keluar 5 markah, bagi yang penting dulu. Bagi yang top 5 ni dulu. Okay. Similarities of course kena masuk kan. Similarity 1 and top 4 punya differences. Okay. Alright. Ada soalan? Habis dah. Habis dah topik 3. Ada soalan? Madam, boleh tak ulang yang apa tu yang tetravalent dengan homologs apa?
homologous Okay. chromosome sebab tak faham sangat. Daripada form 5 tak faham. Thank you. Terima kasih kerana jujur. Okay. Okay, kita pergi pada homologous chromosome dululah. Alright. Homologous chromosome. Okay, so homologous chromosome. Daniel lah yang tanya tadi. Daniel kan? Ada. Ya betul. Homologous chromosome, okay, apa maksud homologous chromosome? Homologous chromosome ni kromosom yang ada same structural features. Maksudnya dia sama. Dia sama dari segi apa? Dia sama dari segi size, shape, centromere position. Size, shape, centromere position. Contoh yang ni. Ni sama. Sebelah ni sama, sebelah ni sama. Okay, yang ni. Besar duduk dengan besar, kecil duduk dengan kecil. Itu adalah homologous chromosome. Sekufu. Okay, contoh kalau awak nak kata kalau nak cari calon nanti nak kata, kalau sekarang, okay, lagi 10 tahun, muda lagi, jangan kahwin, okay. Lagi 10 tahun awak nak cari calon isteri, contoh, awak nak cari yang sama tinggi. So cari yang sama tinggi, cari yang sama tinggi, sama size. Okay, homologous chromosome. Itu adalah homologous chromosome. Kromosom yang ada sama size, shape and centromere position. Kalau kita tengok dekat sini, kat mana? Mana? Baik. Sekejap Mana gambar tu? Oh ni, okay. Kalau awak tengok gambar ni, okay. Awak tengok gambar. Alright, ni adalah homologous chromosome. Yang colour hijau dengan hijau ni, ini adalah homologous chromosome. So apa dia sama size dengan shape, dengan centromere dia sama. Duduk dekat sini. Position dia sama. Okay. Kalau yang hijau ni dengan merah ni, dia non-homologous chromosome. Dia tak sama size, tak sama shape, tak sama centromere position dia. So kita tak cakap dia bukanlah homologous chromosome. Kita panggil dia sebagai non-homologous chromosome. Okay? Boleh ke, Daniel? Boleh. Okay. Lepas tu kita pergi bivalent. Bivalent adalah structure form when a pair of homologous chromosome in its synapsis state. So, bila dah macam ni, okay, contoh yang ni mana dia? Cepatlah gerak. Okay, itu adalah proses synapsis. Okay, tadi dia duduk jauh. Bila start proses synapsis, pairing. Dia akan pair. Dia akan duduk berkenalan. Okay, tadi macam tengok-tengok daripada jauh je. Okay, macam mana nak cakap? Macam katakanlah awak sekarang ni, awak ada dekat college. Okay, duduk classmate. Okay, classmate. Minggu pertama tengok jauh-jauh. Okay, lepas tu kenal. Okay, berkenalan. Pergi dekat meja. Dalam lab pergi kat meja. Kenalan sembang. Itu sembang tu proses synapsis. Okay, bersembang tu adalah proses synapsis. Duduk. Okay, duduk dekat sembang. Okay, lepas tu bila dia duduk dekat sembang tu, dia akan membentuk macam ni. Dia akan membentuk bivalent. Iaitu satu state, satu keadaan yang kita panggil, satu structure yang diberi nama bivalent, yang di mana dia akan, kita panggil dia sebagai macam ni. Ini satu bivalent. Ini bivalent. Kenapa bivalent? Bivalent tu dah menunjuk pada dua. Bi tu dah dua. So ini satu. Satu bivalent. Boleh ke? Ini satu. Ini kromosom pertama. Ini kromosom kedua. Bi. Dua-dua ni adalah bi. So satu bivalent. Boleh ke? Boleh lagi. Okay. Tetrad. Apa tetrad? Tetrad adalah structure where a pair of chromosome in a synapsis state that consists 4 chromatid. So kita ada kaki dia ada 4. 1, 2, 3, 4. 4 tu, tetrad tu dah bermaksud 4. Tetra tu dah bermaksud 4. So 1, 2, 3, 4, 1 tetrad. Faham. Boleh faham. Okay. Okay, jap. Okay, kalau saya tanya kat sini, mana? Okay, kalau kat sini, ada berapa pair homologous chromosome? Ya. Ada berapa pair? Tengah-tengah macam mana ni? Macam besar sangat tu.
Tengah-tengah mana? Yang tengah-tengah tu macam besar pun dah apa dia lukis tu. Ni. Ah, Ni homologous kromosom lah. Cik abang oi. so dia ada Ni homologous kromosom lah ni. Ada berapa pair? Ada berapa pasangan yang duduk sama sama Ada tinggi, dua, sama rendah? Ya, pandai. So ini ada 2 pair. Ada 2 pair homologous kromosom. Ada berapa bivalent? berapa bivalent je. Hmm. Kalau tetrad ada 2, so ada 4 lah Okay. bivalent. Ada Okay. 2 macam bivalent. 2 tetrad. Okay, Daniel cakap tadi 2 tetrad kan? Okay, 2 tetrad. 1, 2, 3, 4, 1 tetrad. 1, 2, 3, 4, 1 tetrad. 2 tetrad Ya betul. Bivalent pun akan ada 2. Bivalent pun ada 2. Sebab apa? 1, 2, 1 bivalent. 1, 2, 1 bivalent. Boleh? Oh, okay. Okay, kejap. Saya tanya lagi. Kalau ni, okay. Kalau ni, berapa Oh, yang bivalent? lagi salah. Hah? Siap. Yang ni apa benda dia lukis ni? Nampak. 1, 2. Yang lain, tulis jawapan dekat chat. Okay, yang lain pun jawab. Berapa bivalent in the cell? How many bivalent in the cell? Please write your answer in the chat. 3 lah. Kenapa 3, Daniel? Sebab ada macam mana nak explain dia kena lukis lah. Dia Tak payah lukis. Kenapa 3? Kenapa awak cakap 3? sebab dia sebelah-sebelah dia 1, 2, 1, 2. Dia Ha. 3 lah. Ya, tengok berapa pair homologous kromosom. Berapa pasangan dekat situ. Kalau 3 pasangan, 3 pasangan homologous kromosom, 3 bivalent, 3 tetrad. Macam tu. Kita faham. So kalau homologous kromosom tu kan, so maksudnya dia ada 2 sister kromatik dua sister kromatik kalau homologous kromosom. Okay, sini satu set sister kromatik, sini satu sister set. Sini Ya. satu set. Yes, Ya. betul. Pandai. Okay, faham. Okay, pandai. Betul, faham. Alright, so yang lain pun bagi jawapan 3. Okay, betul. Yes, pandai. Alright, so apa benda? Saya nak buat apa ni? Okay, sekejap saya. Ada lagi soalan? Bagus Daniel, tanya soalan bagus. Mungkin ada yang tak faham, malu nak bertanya. Okay, bagus Daniel. Ada lagi soalan nak tanya? Tidak ada ya? Tidak ada, tidak bermaksud kita berhenti sini. Okay, alright. So, I will share my screen here. Okay. Okay, pada Mentimeter. Sorry. Mudah. Okay, pergi pada mentimeter.com. Boleh ke? Nampak dah ke? Okay, www.menti.com 58050775. Okay. Okay, semua dah masuk 25, 24. Masa berkurang. Kita ada berapa? 31 sekarang ni. Okay, patut semua ada lah. Patut ada 28. Lagi 2 orang. Siapa? Johanna, kenapa angkat tangan? Ada nak tanya ke? Johanna? Tak ada. Oh. Okay, 26. Lagi 2 orang. 27. Lagi 1 orang. Madam, line saya slow. Okay, kalau macam tu saya proceed boleh, Ain? Boleh. Okay, alright. Saya proceed. Okay, answer fast to get more points. Which of the following event is not in Prophase 1? Look at your phone. 45 seconds.
Not yang tak ada dalam prophase 1. $20. 18, 19. Okay, so 22 orang yang menjawab bivalent, separate and move. Yes, the answer is bivalent, separate and move. Pairing ada, pairing berlaku, synapsis. Synapsis tu pairing lah. Okay, exchange of genetic material adalah crossing over. Okay, next question. Question 2 out of 2. How many DNA in the diagram? Berapa banyak DNA? DNA. Two, one. Okay, apa jawapan? The correct answer is 12. Okay, masih yang ada tak jawab. Astaghfirullahalazim. Kita dah tekan medium, dah tekan dua tadi. Ya ke? Ya ke? Betul. Betul Betul. Okay, Betul. celah mana sampel 2? Siapa yang jawab sampel 2 ni? Celah mana sampel 2-nya? Macam mana? Ya Allah, astaghfirullahalazim. How many DNA in the diagram? Okay guys, how many, mana dia? Tengok lagi ke? How many DNA in diagram? Dalam tu 2N equals to berapa? Dalam gambar tadi 2N equals to berapa? 6 kan? So DNA 12 lah kan? Kan? Ya, betul. Ya. Kenapa 24? Mana 14? Gambar aku. Kau faham ke tak ni? Mai sini siapa jawab? Faham. Okey, faham. Okey. Faham. Next. Bukan. Tak ada. Ni leaderboard. Next, lepas ni ada bukan soalan tapi saja nak tahu feedback. Okay, so Bavisha. Okay, Bavisha dia jawab yang paling laju, so dia dapat number 1. Okay, Devendran second. Bukan miau-miau. Siapa bukan miau-miau? Siapa bukan miau-miau ni? Siapa bukan miau-miau? Siapa? Saya. Ja, bukan miau-miau. You Sebelum ni nama dia miau-miau. okay. Sekejap. Apa dia? Boleh jawab ke? What do you think about this topic? Boleh jawab ke? No questions. Boleh jawab ke? Tak? Ke tak keluar? Dia keluar macam mana? Itu Q&A kat dia. Itulah. Kan? Dia keluar Q&A madam. Dia keluar Q&A. So kalau tak ada apa-apa. Okay. Betul, tak ada apa-apa nak tanya. Okay, bagus. So saya nak tanya benda lain tapi dia keluar benda lain. Lepas tu dia keluar skill ni. Skill 1 to 5. Bukan Q&A. Saya silap settings kot. Alright. Apa? Yes, ada masa lagi. Kita jangan buang masa. Masa itu emas, kita pergi kepada formative. Saya dah post dekat awak punya Google Classroom. Okay, so tolong pergi check. Tapi kita pergi tengok dulu soalan. Okay, soalan. Kita tengok soalan pertama. Ada 3 soalan je. Jangan risau. 3 soalan saja. Lepas tu awak boleh bergembira. Figure 3 shows a stage in cell division occurs in animal cell.
State the diploid chromosome. Okay, jawab berapa diploid chromosome. Name the stage of cell division. Describe the events. Describe the events that occurs based on your answer. So ada 4 markah, 5 minit je saya bagi. Okay, so boleh jawab sekarang. Yang meiosis ni. Iyalah homologous chromosome kan Azim? Blur je. Okay. Alright. Saya bagi masa 5 minit Boleh ni 5 minit pada pandai semua ni. Dem kejap ya, internet saya slow. It's okay Aini. Macam ni benda saya nak buat ni. Apa benda saya nak buat ni? Okay, sekejap saya bagi kat sini. Boleh nampak lah skrin saya. Okay, Aini saya bagi dekat WhatsApp boleh ke Aini? Boleh. Saya bagi kat WhatsApp wait. Sekejap saya stop this ni. Aini saya bagi dekat group Okay, madam. Okay, siapa-siapa yang ada masalah internet, awak boleh pergi dekat situ lah. H33, apa nama kelas awak? Tak tahu. Kenapa Asfahiri? Ada. Ilham sihat ada ke Ilham? Ilham ada tak dalam kelas? Ilham ada tak? Sihat ada ke? Sudah. Alhamdulillah. Saya tengah kuarantin kat rumah sendiri. Oh, awak beli rumah dah ke? Tak rumah ni lah, Rumah parents lah. Oh, okay, faham. Sebab saya habis kuarantin under KKM hari Rabu. Oh, Jadi okay. nak pergi ikut 14 hari lagi, 4 hari lah dia baru last. Okay, faham. Tapi yang penting sihat. Harapnya okey lah semua. So. Apa dia? Okay, kita tengok awak punya jawapan. Okay. So, kita tengok. Irsyad Iskandar. Ya. Celah mana 12? Kenapa awak cakap 12? Sebab Saya dah confuse yang darab 2 dengan N semua. okey, macam ni. Kalau dia kalau nak darab 2, apabila dia tanya pasal DNA. Okey? Kalau DNA, yes, awak dah darab 2. Kalau dia tanya diploid chromosome, awak bilang berapa kromosom dekat situ. Boleh ke, Syed? Okay. Okay, good. So, okay, tak apa. Salah tak apa. Supaya saya tahu kat mana awak tak faham. Okay, bagus. Madam, Ya. saya pun tak berapa faham yang tu. Sebab saya ingat yang manusia punya kan 2N kan sama dengan 46. Okay, Kalau alright. dalam soalan dia bagi diagram, tunjuk dalam tu ada 46 kromosom, maknanya 2N sama 46 lah kan? Dalam diagram ni, 46. Kalau ada 46 kromosom. Kalau ada, sekarang ada ke tak? Tak ada. Tak ada kan? Okay, ada berapa sekarang? Ada 6. Okay, senang nak tahu awak kira dia punya sentromere ada berapa. Sentromere dia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kalau ditanya state the diploid chromosome, kira berapa sentromere? Berapa kromosom? 6. Kalau dia tanya DNA, berapa amount of DNA awak nak jawab berapa? Amira? 12. 12. Awak nak kira apa? Kira kaki dia. Kaki, kromatid. Kira kaki, kira kromatid. Okay, betul. Okay, Boleh ke? Faham dah ke? Faham.
Sebab Okay. selama ni saya ingat 2N tu sama dengan 46 je. Tak, kita manusia bukan saja di muka bumi ini. Ada lagi makhluk-makhluk lain ya. Okay, Okay. thank you madam. Apa-apa pun tengok balik kepada sel. Sel berapa? Diagram tu tunjuk berapa. Okay. So kita balik kepada soalan nombor 2. Metaphase 1 pandai. Metaphase 1. Okay, make sure metaphase 1 awak tulis 1 tu macam huruf 1 macam huruf 1. I huruf besar. Aiman, marah ke Aiman? Caps lock. Aiman? Aiman? Kita tekan caps lock. Dia tekan caps lock bukan marah Tak marah. Aku macam cepatlah habis kelas ni aku. Hari Jumaat kena join kelas pula dah. Syuhana. M kalau boleh huruf besar Syuhana. Okay, madam. Okay, nice. So semua betul. Bagus, pandai. H3, T3 ni memang pandai. Jadi saya memang daripada dulu sampai sekarang memang berjodoh kuat dengan H3 ni. Selalu ajar H3. H3 kan? Betul lah. Alright. Memang soalan level 1 boleh lah. Okay, soalan level 1 senang, so boleh betul semua. Alright. Question number 3. Describe the events based on your answer. So bila describe events based on describe the events based on your answer. Alright, cerita apa jadi masa metaphase 1 tu. Okay. Adeline, the tetrads arranged at the equator. Betul. Still attached to their centromere. Siapa yang attach? Hati. Awak. X. Siapa? Apa dia? Siapa Adeline? Boleh tak tulis dekat chat? The tetrad. Okay. Adeline. Okay. Awak berdapat markah kat sini tau Adeline. 1 markah. Okay, 1 markah. So saya bagi sini 1 markah. Okay. Kat sini awak tak dapat markah sebab awak kena cakap pasal spindle fiber. Okay, spindle fiber. Ya Adeline? Boleh ke? Okay. Thank you. Anis Anis menjawab soalan tapi tak lengkap. Dapat 1 markah saja Anis. Okay. Alisha. Okay, Alisha 2. Homologous chromosome is arranged at the equator of the cell. Okay, Babisha betul tapi 1 markah sajalah. Soalan 2 markah. Ya Babisha? Okay. Okay. Next, Aiman. Homologous chromosome align at the metaphase plate. Sama juga Aiman. Soalan 2 markah bagi 2 point. Ini 1 point saja Aiman. Okay? Aiman? Okay. Alright. Tetrads arranged at the equator of the cell. Spindle fiber attached. Okay, boleh. Pair of homologous. Fahana. Okay, Fahana betul. 2 markah. Chromosome are arranged. Chromosome. Okay, Irsyad. Irsyad on camera sekarang Irsyad. Irsyad. Baring ke Irsyad? Oh. Macam nampak baru bangun tu. On mic sekarang. Okay, Irsyad. Soalan dia tanya dekat phase berapa? Apa awak jawab tadi? Metaphase 1. Kalau metaphase 1, kalau meiosis 1, awak kena guna term apa? Homologous. Kromosom kan? Uh, Kenapa tulis kromosom? Kromosom ni untuk apa? Phase mana? ingat. Kromosom ni untuk metaphase 2. Ya Irsyad? Oh. Okay. Jangan baring. Ni Jangan tak baring. baring. Tak Yeah, baring, sure. Betul. Betul tak baring. Okay, so so kromosom ni dia dah menceritakan metaphase 2 ataupun mitosis. So tak boleh bagi markah lah. Kalau awak tulis homologous kromosom, then saya boleh bagi 1 markah. Right?
So tak dapat markah lah kat sini Irsyad. Okay. Alright, thank you. Okay. Boleh tutup lah kamera. Homologous chromosome pair arranged randomly. Pair arranged randomly. Okay, satu markah saja Jia. Tak explain pasal spindle fiber. Bivalence arranged at equator. Equator spelling Amir. Amir spelling equator. Equator of the spindle fiber microtubules. Okay, 2 markah. Bivalent arranged at the metaphase plate of the spindle. So, apa masalah dia? Sini saja, koyum. Koyum. Koyum kat sini je dapat markah koyum. Okay, sebab ni macam tergantung. Spindle ni dia buat apa? Okay, macam tergantung. Ya? Yeah? Okay. Alright. Satu markah saja. Okay, bivalent become arranged at the metaphase plate. Okay, Ilham betul. Daniel, bivalent arranged at the metaphase plate. Okay, betul. Pair of homologous tasnim. Banyak lelaki dalam kelas ni. Pair of homologous chromosome aligned at the metaphase plate. Satu markah saja ya tasnim. Okay? Ya. Okay. Okay, Afifah betul. 2. Ain. Okay, betul. Ain betul. Hidayah. Bivalent arranged at the metaphase plate. Betul. Tapi satu saja. Ya, Hidayah? Random. Okay, 2. Saya pergi laju sebab dah nak pukul 4. 1. Okay. Alright. Sophia. Okay. Alright. Betul. Okay guys. So, untuk bolehlah saya rasa saya walaupun saya dah tanya awak faham ke tak, awak cakap faham. So saya assume awak faham. Try buat soalan tutorial. Okay, try buat tutorial. Kalau boleh buat semualah. Tapi kalau tak mampu, at least buat structure question sahaja. Saya dah letak dekat saya punya Google Site, awak boleh ambil kat situ. Lepas tu untuk preparation, next week punya topik genetic inheritance, saya nak awak record video. Again, video dekat Flipgrid. Okay. Sebab saya tengok macam kreatif. Awak semua ni kreatif sangat-sangat. So, siapa ni? 3T3. Saya nak awak record satu video. Tell me about your parents' blood group and your blood group. Okay. Cerita awak punya, parents awak punya blood group dan bagi tahu awak punya blood group. Okay. Medium, saya tak tahu saya punya blood group. Madam, kalau tak tahu blood group macam mana? Sama Medium macam saya tak check dah apa dia. Pun tak tahu. Okay, tak apa. Walaupun, ya saya tahu. Tak ada yang tak tahu. Tapi, macam mana Kita buat tak apa. genetic diagram. Buat je. Tanya, Balik skop. apa dia Daniel? Kita buat tahu je lah. Kita anggap je lah kita AB ke apa. Janganlah macam okay, betul. Good suggestion. Just Yep. yang penting tanya parents apa dia orang punya blood group. Then nanti awak assume awak punya blood group apa. Contoh katakanlah parents saya seorang blood group B, seorang blood group O. So saya sama ada B atau O je lah. Okay, katakanlah ada seorang ni, okay, Ali, contoh Ali. Mak dia blood group AB. Bapak dia blood group B. Tapi tiba-tiba dia blood group O. Tak logik lah. Okay, itu dia macam dia kira anak angkat lah. Okay, anak angkat bukan anak kandung lah kiranya. Okay, bukan anak kandung. Okay, sebab tak boleh AB dengan blood group B dapat anak blood group O. Kiranya assume daripada parent lah, madam. Ya, kita assume kalau awak tak tahu, kita assume daripada parents. Kita assume. So nanti bila dalam video tu awak cakap lah, okay, parents, my father's blood group is blah blah blah, mother's blood group is blah blah blah. So my blood group is either B or O, contoh. Okay, macam tu lah. Boleh? Kalau dua-dua O? Kalau dua-dua O, awak O lah. Apa masalahnya, Syed? Sorry. Petang-petang madam, saya dah pening lah. Faham. Lepas ni kita beli goreng pisang. Okay. Tak apa.
Kelas apa? Fizik Lecture Pukul 5. Lecture ke weh? Lecture ke? Amali Amali. Kenapa Amali petang? nak ajar buat graf. Oh, ajar buat graf. Okay, kejap. Ajar buat. Keselnya. Pukul berapa jam tu? Sejam je. Sejam je. Oh, sejam je. Alah,